அதனால கைஸ் அவனே பார்க்கறதுப்பே நான் அவளுங்க அத்துப்பே கிரியா சரா ஓகே சார் வந்துச்சுமா நம்ம கொஞ்சம் நான் ஸ்கோலாது அவள்தான் பிரஜர் லோக்கே சாலம் இல்லை அவ்வளோக்கு சாலத்தை தகுந்த நேரம் சார் சாலம் வானா நீ பேசுவானே Tisha Insa, apa ruga? Lah, aku rebana waktu biasa dah. Enggak, Tisha tahu kali. Aku tahu, Tisha clear kali. Tisha ini sekarang mau nak kerja kepada orang lain kan? Tisha lurus deh. Oh, Tisha model luas ni yo. Saya lurus dia, Tisha lurus deh. Aku sih mau fokus saya ke kuliah barbar. Si operasan. Olah ni yang sebut kira yang olahraga kapor. Ini pakal kapor ni. Saya dah berotot. Ini orang tanya, kami pun kalau berakit tangan so kan situos los ni. Ya, tini. Mungkin sasih mah berasa. Lagi cerita, kita saya stres sedikit, sasih masalah di kon. Oke. Okay. Nice, nice, nice. Kalau macam dia funam, funam ni tarian zon. Ini kukunya rohan pun kucing banget nih, sakap-sakap. Bisa mirip kleo pada deh. Sakap-sakap ya. Promosi guys, promosi limang kukung. Guys, pengen pinta. Pinta celah limang sebenernya. Promosi. Itu rumah laki-laki cahaya panir rukun. Ah, terus biasa. Pedikir-medikir, ah medikir lah, pedikir utama korang deh. Salon, terus kuk. Jangan mungkin kerana saya jatuh. Ini mungkin kalau mungkin tu lagi tu, lapar saya lagi tu, bukan tu. Kalau sih, sih dia. Okey. Eh, saya tahu pelak juran. Kartel ya. Okey. Kartel, kamu tu tiri. Kamu tu tiri kau. Lasa kamu tu. Isteri tu masa. Tis tu tesnya nabi, tis. Bingkai mukul le. Poneka. Tis pergi sana sana. Ye nega. Ini naruk itu na. Sana sana. Tis na mana sana? Sana. Ini. Pada klus nih saat tahun itu. Ini naruk. Ui. Jantungan, naus pun kie lah. Karamu tu itu na sah. Ah, karamu tu dead. Wah. Apa? Salon saya dah. Lah profesional, fal nih. Kartu tu sini, kartu tu sini. Ya. Buat nombor sini pun gabang itu. Di sini, pas di sini. Ini. Oh, satan lagi. Satan. Oi. Lah satan. Ah, sini. Dug dag, bano dug dag, dug dag. Ne. Ya, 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 ya. Yo, bye-bye. Hai, kliu, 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 barat tu nih. Oi, hari tu. Kliu kali ni. Ah, apa main? Nih, nih naruh kali jangan. Siapa dah? Terang sah nolat tani sini. Ini tanah. Ini tis nih bu, gotang tani sini. Krek nene. Oh, tis itu apa? Oni kau ni? Bingkai pernah botak kan? Apa tis botak tu mas Hendra? Tem bingkai umur sulun tu. Tona apa? Tona tona. Ini dia nasi pun. Entah. Tis itu apa? Ini sudah apa? Mana? Oh, ini sudah. Tu sudah tahu kan? Nah, kau. Nah, ini terasa ketemu.
Te sin cleo coin primer cleo catliu. Ya ni camila ni narco. Dene narco me autista. No. Ahora apesimos fotografía. Oiga, tía. Inga sí, inga. Con ate, la liga te sin hacer con inga. Este es Gaya. Sáteme. Gayo. Y dile ni mata. Ahora atienda. La la bada kida, haon en kum bada ko si bada close. Es lurus dia, es lurus dia. Kok awak pamantin. Es lurus dia. Jadi acre. Si dene kuat anu. Si si tele. Belok salon mesa kona. Salon sepanjang sini. Eh, jadi ni. Ah, ini sabin klaim ni maksud dia ni. Serius dia? Tapi si belang sebab ada, lalu kita bekar itu tuan. Ni ni. Senar. Bosan. Jauh. Lain. Lu bebe sama kusal. Ih, terasa. Terasa bentuk kan saya body ni. Kan dah tu. Lao. Lao. Lao biasa ni salah. Lao lu sini sini. Ah. Asan sini kan. Promosi guys. Keren guys. Mau sefo informasi sama itu bocor karakter suka tak main out. Barak demais. Tens falou nia? É de quê? Não. Agora não me tens ir. Isso é sentimento em ir a fogo e a mudança tua. Sente estresse não a fogo camando então. Não se estresse, sente camando. Tá no loro fogo narco. Manas. Agora sente camando. Ah, se de queira para queira ancan total nia lima rasibu. Lima rasibu. Já. Bolso baixa. Gratis. Ini kan pembukaan pertama nih, gratis. Fuk mian beloin ini, mian beloin. Mana lo untuk sih ya? Famos. Mian beloin. Ini otis si kleuk tenan ya. Beloin. Kok saya kor lurus tenan tuh? Kor lurus itu ang. Masana?